Yang Berhormat Datuk Muhammad Arif Sabri bin Abdul Aziz. Terima kasih Tuan Speaker. Soalan saya soalan nombor 4. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam satu Malaysia. Tuan Sri Yang Dipertua yang berhormat. Raub Terima kasih atas soalan yang dikemukakan. Tuan Yang Dipertua, terdapat empat ahli yang berhormat yang telah mengemukakan soalan berkenaan dengan jihad memerangi orang tengah. Izinkan saya menjawab soalan ini bersekali dengan soalan yang telah dibangkitkan oleh Yang Berhormat Mersing pada 17 November dari hari bunta 18 November dan satu lagi soalan daripada yang bawa Raub pada 27 November 2014 tuan ibu tuan mulai tahun awal tahun ini 2014 kerajaan telah melancarkan jihad membentras manipulasi orang tengah. Tiga subsektor pertanian yang berhadapan dengan isu orang tengah ini, iaitu subsektor padi dan beras, subsektor perikanan dan subsektor sayuran dan buah-buahan. Tujuan jihad pementerasis manipulasi orang tengah ini adalah untuk membantu para petani, penternak dan nelayan supaya memperolehi harga yang setimpal dan menesabah kepada hasil jerih mereka dan pada masa yang sama kita juga mengharapkan dianya dapat membantu pengguna supaya dapat membeli barangan pada harga yang berpatutan bukan pada harga yang bukan-bukan berhubung dengan langkah-langkah yang telah diambil bagi subsektor padi bagi subsektor padi peranan PPK dan PPN diperhebatkan dan diperkasakan dengan cara Pertamanya menubuhkan pusat belian padi ya, yang diuruskan oleh Pertubuhan Peladang Kawasan PPK. Pusat belian padi ini bertujuan untuk membeli padi daripada petani mengelakkan mereka daripada menjual padi kepada orang tengah pada harga yang dimanipulasi. Mungkin harga tinggi sikit tapi potongan mungkin ada main ya dalam pada itu uh, mungkin harga lebih tinggi daripada Bernas ya ataupun daripada PPK tetapi dia ada bagi pinjaman kredit yang mana interest petani kena bayar juga apa interest yang terpaksa dibayar jadi manipulasi manipulasi seperti ini kita tak mau berlaku lagi. Dengan sebab itu PPK kena memainkan peranan membeli hasil padi daripada petani dengan penubuhan pusat belian ya. Selain daripada itu pusat belian padi ini juga berperanan untuk membekalkan input-input pertanian. Selain daripada PPK, PPN Pertubuhan Pelaga peladang negeri juga diperhebatkan peranannya iaitu dari segi Mechanization pemodenan sektor pertanian dengan menggunakan jentera PPN memainkan peranan dalam membekalkan jentera-jentera yang diperlukan oleh petani Tuan yang untuk tujuan beberapa PK seperti PPK Bintong, Padang Serai, Seberang Perak dan Macang. Ini yang baru yang akan disiapkan pada Disember tahun ini. Tapi pada masa ini kita telah ada uh, um, 33 pusat belian padi, 29 yang ditubuhkan oleh PPK, 3 mada dan 1 Kada kita ada 33. Jadi 2014 ya, eh, sehingga kini PPK telah berjaya mengoperasikan 33 pusat beliang padi. Sebagaimana yang saya sebutkan tadi. Untuk mencegah orang tengah dari segi harga padi dan juga dari segi potongan dan kepada PPK, kita telah beri ingatan dan amaran jangan potong sesuka hati ya sampai 25 28 30 40 kita tak mau lihat sebegini rupa kita telah beri panduan kepada pemikir pemotongan tidak lebih daripada 20%. Ya. 20% boleh lebih daripada itu. Kurang lagi bagus. Begitu juga kepada Bernas, Bernas pun ada juga belilah. Itu yang daripada selain daripada itu, langkah kerajaan ialah dengan menstabilkan harga padi pada harga 1000 200 per metrik tan. Jadi dengan harga ini semua standardized. Ya, petani akan dapat harga yang kita telah buat perkiraan satu harga yang munasabah. Tuan yang dapat selain daripada itu, ni jawapan panjang ni. Kena sabar sikit lah. Yang lain-lain. Sebab empat orang yang tanya, seputih mana ada petani? You asyik sibuk hal lainnya. You don't care about petani. You only care about the Dia kata, no, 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 no. What do you mean no? We are now, you know. Kita nak membela nasib petani. You all not interested. It's your business. Our business is our business. Kita nak membela nasib petani. You tak sokong? Saya nak tanya Sungai petani. Uh, <laughs> selain... Uh, Daripada itu kita juga telah mewujudkan dana kebajikan petani. Dana kebajikan petani untuk menyelesaikan masalah kredit yang diberi oleh orang tengah. Ya. Setakat ini 1529 orang telah pun memanfaatkan tabung uh, kebajikan ini yang diperuntukkan sebanyak 3.3 juta diperuntukkan dengan seratus ribu bagi setiap PPK. Tapi setakat ini baru empat ratus lima puluh enam ribu empat ratus sahaja yang digunakan dan seramai seribu lima ratus dua puluh sembilan orang yang memanfaatkan. Kita menggalakkan supaya petani-petani keluar daripada cengkaman orang-orang tengah dalam meminjam wang Tuan dan Pertua, sektor yang kedua ialah sektor perikanan. Bagi subsektor perikanan, Persatuan Nelayan Kebangsaan atau Nikmat telah diarahkan untuk membeli hasil tangkapan nelayan secara terus di jeti atau kawasan pendaratan ikan dengan harga yang berpatutan dan mengelakkan daripada manipulasi pemborong-pemborong atau orang tengah. Tangkapan ini sama ada akan disejuk bekukan atau dipasarkan terus ke pasar-pasar nelayan atau pasar tani. Jaringan dan medium pemasaran ikan akan terus diperluaskan. Pasar nelayan akan terus ditambah bagi memastikan ikan dapat dipasarkan secara terus kepada pengguna. Sehingga kini sebanyak 44 buah pasar nelayan akan disiapkan pada tahun ujung tahun ini Pulau Pinang dan Pasar Nelayan Penaga Pulau Pinang dan Pasar Nelayan Seberang seberang Kastam Terengganu Kajian awal mendapati purata pendapatan nelayan telah meningkat hingga 10 ke 20% atau melebihi RM1,500 sebulan hasil daripada usaha yang dilakukan ini Peranan pasar nelayan ini akan terus diperkasakan dengan pembangunan sebanyak 50 lagi buah pasar nelayan. Sebanyak 63 outlet ikan rakyat pula telah beroperasi di seluruh negara seperti di Perlis, sebanyak 4 buah, Kedah 5, Pulau Pinang 2, Perak 1, Selangor 19, Negeri 9, 9, Johor 35, Pahang 6, wilayah persekutuan 10 dan setiap satu di Terengganu dan Sarawak. Selain itu, jalinan pemasaran ikan rakyat di minimarket telah dimeterai antara pihak DIMAT yang dimiliki oleh Felda dengan dua pembekal yang dilantik oleh LKIM. Penyertaan nikmat Persatuan Nelayan Negeri, Persatuan Nelayan Kawasan juga terdapat dalam pasar tani dan jualan terus fish on wheel semakin meningkat dengan sebanyak 283 daripada 553 pasar tani telah disertai oleh nekmat nelayan menerima harga 10% lebih tinggi daripada pasar nelayan menekan kala penyertaan nekmat PPN, NK di pasar tani telah membolehkan harga ikan di pasar tani diturunkan sebanyak 5 ke 10 peratus. Antara usaha yang dijalankan bagi mengelakkan nelayan meminjam daripada orang tengah yang akan meningkat mengikat mereka dengan pinjaman yang dibuat untuk tempoh jangka masa yang lama adalah melalui penubuhan tabung pinjaman mudah pembelian peralatan seperti sampan dan sebagainya. Tekun memberikan pinjaman sehingga kini sebanyak 593 pinjaman bernilai 3.95 juta telah diagihkan kepada nelayan di seluruh negara bagi pembelian pukat baik pulih atau pembelian enjin baru dan bot. Tabung ini juga turut dibuka kepada penternakan ikan di dalam sangkar pemborongan peruncitan hasil laut dan tangkapan ikan. Bagi subsektor sayuran, Fama memainkan peranan yang penting dengan memberikan akses market akses yang terus daripada pengeluar kepada pembeli-pembeli uh, di pasar-pasar tani. Dan di sini kita dapati sebanyak 35,255 metrik tan sayur-sayuran samaan 68.8 juta dan 13,565 metrik tan buah-buahan bersamaan 26 juta nilai dagangan yang didagangkan di pasar-pasar tani. Saya kira cukup cakap itu. Terima kasih. Ya, Muhammad Rauf. Terima kasih Tuan Speaker. Terima kasih kepada Menteri. Bahagian kedua B tak dijawab. Tapi soalan tambahan saya ialah apakah langkah-langkah yang diambil oleh pihak kementerian untuk mengatasi persepsi uh, rakyat melihat langkah-langkah uh, dan institusi yang diwujud oleh wujudkan oleh kerajaan memainkan peranan yang serupa sebagai orang tengah. Sebagai contoh, Fama di Raup, dia beli buah dan hasil pertanian pun daripada pusat berlian orang tengah dan menjual ke pasaran pada harga yang lebih tinggi. Kan? Jumlah dagangan yang uh, burman, uh Tanyakan itu Kita uh, Belum ada Angka yang tepat Ya yeah? Saya nak betul serang lah Saya pun dah tanya pegawai Belum ada angka yang tepat Walau bagaimanapun sebagai gambaran Gambaran ya eh? Jangan ketawa-ketawa atau -ketawa -ketawa perli Enggak, Apa salahnya We are being honest and truthful Bukan macam you all suka menipu ya. Yeah. I'm an honest man you know <laughs> Dengan izin ha. Dia umpamanya padi Padi dia Kita kira padi ya Pengeluaran padi setahun 2.7 metrik tan 1 metrik tan 1200 Kali dengan 2.7 million metrik tan It will give you 3.24 billion That is The production In quantity in, in dollars Berapa yang jual kepada bernas Kita anggap bernas ni Bukan orang tengah lah kan Dan berapa jual kepada Kilang milik PPK My guess estimate is only about 30% Cakap awak putih je. Oh, cakap putih je. Why is so Why is so unusual about speaking English? Ya, eh, dengan izin. Okey. Ingat kan begitu tak apa. You boleh tegur dengan baik tak ada masalah. Ya. Yeah. Jadi 30% daripada 3.2.4 billion. is only about 1 1 billion something yang tidak melalui orang tengah. 2 billion lebih bagi kepada orang tengah. You see? Itu saya I'm still fighting you know. Saya dah bagi tahu pegawai dan ini menjadi agenda menteri dan agenda saya dan agenda kementerian hari ini kita tak mau tengok kilang-kilang padi orang lain. Kita nak tengok kilang padi yang dibina oleh PPK. PPK ni ahlinya petani. Jadi maknanya Kilang padi yang dibina oleh PPK Apa ni? Ngungi-ngungi Give me a chance to speak lah Eh? Tak tahu apa nak interrupt Malu lah sikit Mana saya interrupt saya dengar dengan tekun Baling yang kacau ni okay. ni botak ni ay. Sikit <laughs> lah. Kilang PPK buat kilang PPK ni ahli dia petani Jadi kilang milik PPK Maknanya kilang milik petani So we are now Saya nak tengok Menteri nak tengok kita menjadi agenda Kementerian hari ini Kita nak tengok PPK Banner kilang lebih banyak Jangan jual kilang Jual padi ke kilang Tu orang tu Faham tak orang tu ha, Saya tak payah cerita lah banyaklah sebab itu kita tanya soalan tu kita sama dengan menteri nak fight for this. Thing. Ha ok itulah cara. Ya. Jadi sekarang ni 2 billion something padi jual pada orang tengah. Dia duduk dua kali bilik karaoke main telefon hello hello hello. Dia yang untung banyak. Orang kampung saya Sungai Manik, orang Kedah duk tanam padi berpeluh siang malam dapat untung sikit and forever poor poor dapat semua 1500 1800 i've done the study berapa pendapatan petani padi pada hari ini between 1005 to 2000 per month cannot we must double this sebab apa kita nak tengok per income dia orang juga berganda supaya sama per dia dengan orang lain pada tahun 2020 48,000 USD ini per capita target 2020 saya tak mau orang seputih je yang dapat macam tu my petari sebelah perak also must get like you you understand thank you yang mohon mersing